Ada. Ada. Biar terlihat terlihat habis. Ada tarik, siapa tarik? Ada. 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 Tendak susah kot cabut lah. Pandai dia. Lepas tu kita tarik tu dia dia. Ada lepas dah lelok. Ha. Tak ada. Ha, ada. Ada. Ha, ada. Ada. Ikut tak ada ya. Alamak, sudah dulu. Tendai, tendai, tendai. Tendai, tendai, tendai. Tendai tadi. Uish. Ya, tendai. Tendai. Tu, tu, tu boleh kot tu. Dah tarik. Kena tali, capur. Udah, berat ni. Berat, berat, berat. Nampaknya udah boleh. Oi, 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 oi. Sakut. Oh, besar, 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 besar. Sakut ni kot, tali dia. Oh, betul, betul. Okey, yang ke berapa ni? Kepak. Kepak dah, okey. Okey, biarlah. Okay, malam sambung lagi 8:30. Okay. Okay, malam ni 3 je orang. Okay. Macam ada tarik. Okay. Ini tak ada loceng. Ini tak ada loceng. Ya, ini adalah malam nak pakai loceng. Okay. Umpang pakai umpung-umpung. Sudah. Dah 2 bekas, ada lagi 1. Habis ni kita baliklah. Okey. Okey. Macam inilah mancing tengah malam. Okey, hasil memancing petang ni. Okey, 6 petang sampai 10:30 lah. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ekor. Oh, boleh lah.
Terima kasih.